Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat datang ke episod seterusnya podcast bersama saya Bro Langau dan tetamu pada kali ini. Tetamu saya tidak pasti dia orang Sendakan kah ataupun dia menetap di Sendakan kah, tapi yang tahu orang ni bawa nama Sendakan. Bawa nama Sendakan atas nama Rini War. Rini War kah Rino War? Mana satu, macam mana sebutan ini, Bro? Rini War. Rini War. Inilah dia, Muhammad Azhari Jerry, vokalis kepada kumpulan Rini War. Wah, Rini War. Okey bro, sebelum kita tanya, kau memang orang Sendakan lah? Menetap di Sendakan, tapi sebenarnya berasal dari Kota Tinggi Johor. Orang sebenarnya orang Johor menetap di apa? Cigu? Ya. Betul. Cigu, mesti Cigu, tidak ada lain. Kalau tidak Cigu, doktor. Itu saja tu. Okey, berapa lama sudah di Sendakan? Bermula dari 2012 sampai sekarang lah. Sudah berkeluarga? Sudah, alhamdulillah. Orang Sendakan, orang isteri saya orang Tawau. Orang Tawau. Di Sendakan mengajar di mana? Saya Sendakan di Sekolah Seni Malaysia Sabah. Oh ya, mes. Sama-sama Cigu anu ni. Cigu apa nih? Lupa sudah aku. Cigu yang laki-laki ni. Siapa sudah ni? Hamri. Yang dari Pitas kah? Dari Telupit tu Ada satu Cigu George. Cigu George. Ya, Cigu George. Betul. Ya. Pernah tapi dia balik kampung sudah. Ya, pernah dengar School of Rock kah? Pernah? Itu saya anjur, bro. Anda Cigu George. Oh ya kah? Cigu George. Saya ada masa malam final tu. Yang dia no. Di JKK. Di JKK. Oh ya kah? Ya. Style dia nampak saya berucap di ono tu. Anda paksa berucap. Cigu George tidak sudah di sana. Tidak sudah. Anda sudah. Atas mungkin ada komitmen lain kan yang perlu dia. Iyalah. Tapi best lah UMS, sekolah seni UMS memang antara sekolah yang terbaik dari segi melahirkan budak-budak muzik. Itulah pot dia paling sesuai lah. Siapa ada anak-anak yang sudah cenderung kepada muzik tu, sanalah. Memang dia punya lokasi itu sanalah tu. Ya, sesuai lah dengan namanya kan, Sekolah Seni Malaysia Sabah. Sekolah Seni Malaysia, ya. Memang sesuai. Jadi, tapi sekarang masih di bawah satu bumbung lah dengan SMK Elupura Bestari itu. Okey. Dia memang satu bumbung. Okey. Kali ini kita cerita bukan pasal sekolah UMS, sebab saya tahu itu sekolah tu, sekolah seni itu memang antara sekolah terbaik, dan saya dapat peserta yang menang, nomor 2, nomor 3 pun dari sana juga, yang Time School of Rock tu. Dan sebelum kita insyaallah kalau tidak ada halangan, School of Rock 3 akan saya anjurkan. Tapi bila tidak pasti, sedang mencari dana. Jadi nanti saya sudah kawan, boleh sudah kontak dengan Cikgu Azhari daripada Sendakan. Boleh. Saya selalu refer dengan Cikgu Wan saja. Cikgu bilang siapa ni? Ada Cikgu Wan akan bagi akan bagi detail itu. Okey, so kali ini kita mau cerita pasal Rini War. Sebab aku mula-mula aku tak kisahlah Rini War. Sebab biasanya kalau Battle of the Band ni kan dia akan pungut-pungut habis tu buat satu band. Okey, naik pentas battle. Tapi Rini War ni sudah sini dia menang, sini dia menang, sini dia menang. Ini something wrong ni. Habis tu aku tengok line up, ada si Boy, ada si Agus. Aku bilang, ini bukan calang-calang punya orang ni. Nah, dan baru-baru lagi menang lagi di Tawau. Okey. Rini War ni bila ni, bro? Bila ditubuhkan? Rini War ni saya bersama Rini War sejak 2016 lagi. 2016. Sebenarnya tapi masa tu bukan di atas nama Rini War lah. Tapi masa tu kami bawa label Azhari and Friend. Azhari and Friend. Jadi dia tak berapa nampak ganas nampak macam Didi and Friend kan. Macam betul juga kan budak-budak punya flow, betul kan.
nampak comel. So sebenarnya Renewal ni dia ada ahli-ahli asal dia yang lama adalah si Boy dengan Bro Agus lah. Oh, itu asal punya lah. Itu orang lama lah. Orang lama, okay. Sebab Renewal pun ada yang di Kuala Lumpur pun ada juga Renewal. Tapi macam di KL diorang jarang-jarang lah join kontes kan, join battle. Jadi selepas di flower oleh Bro Agus untuk join semula Renewal ni, so saya rasa why not, okay lah kan. Tapi satu siap lah, kalau kita dalam band begini, saya memang first meet up kami bincang dulu dapat ataupun tidak masing-masing bagi komitmen untuk satu projek. Maksudnya untuk satu pertandingan untuk satu battle tu lah. Okay. Jadi di situ untuk kita elakkan berlakunya konflik antara ahli kan. Betul. Sebab saya melihat battle ni dia tak boleh berdiri seorang saja. Betul. Band kan mana boleh sendiri. Dia bukan solo. Gitaris yang bagus pun tapi line up lain tidak menyokong gitaris, kita tak dapatlah apa yang kita nak. Kita tak dapat nak realisasikan apa yang kita mahu tu kan. Betul. Jadi tu saya cakap boleh lah, saya cakap saya on siap, yang penting latihan saya malam lah. Malam lah. Jadi yang lain-lain pun setuju. Okey, kita on. Kemudian engineer kami adalah Boy dan juga Bro Agus. Wah, itu engineer maksudnya apa? Yang jaga sound kamu ataupun yang manage band tu? Engineer tu kami letak dia sebagai engineer sebab bermula dari susun atur latihan, dari segi pemilihan lagu, kemudian bagaimana kita mau bergerak ke sesuatu venue. Itu memang Bro Agus dan juga orang lain punya kerja. Kami letak. Diorang lah. Jangan nanti kalau banyak kepala nanti betul. Ketawa tak tahu kami sampai ke mana nanti. Betul. Okey, sekarang line up terkini Renewal. Line up terkini sekarang ni kami berenam lah. Iaitu saya, Jerry selaku vokalis, kemudian Bro Agus selaku bassist, kemudian kita ada Boy untuk first gitar, dan kalau Bro Langau ada tengok kami punya klip video masa Battle of the Band di Bandar Serindah Tawau tu, yang satu-satunya gone wrong ni. Iya. Itu siapa tu? Pentas tu. Itu kami punya second gitar, Along. Okey. Dan keyboardist kami Pia dan juga Daddy. Daddy drama. Memang kaki pukul lah. Drama. Saya approach Along. Dia bilang nanti saya malam tu yang kamu yang saya mention saya dapat info yang kamu top 3 tu kan. Dia bilang, bro, aku minta nombor WhatsApp kau sebenarnya untuk tujuan ini. Tapi 3 hari aku tunggu, tidak ada cerita. Alamak, mungkin Along lupa ataupun dia ada benda yang sampai dia terlupa. Jadi aku orang kedua aku akan cari Agus lah. Sebab aku biasa dengan Agus. Kalau aku dah dapat Agus, baru aku cari si Boy. Tapi Agus dah sampai beberapa jam. Okey, tapi aku tidak boleh bercakap, dia bilang. Ada orang yang paling gak bercakap. Ada buang sama kau lah. Itulah tu. Dia terus pas. Jadi aku ni selaku juru cakap Renewal sajalah. Macam tu. Okey, Renewal tu maksudnya apa bro sebenarnya? Renewal ni kalau mengikut si Agus ni, Renewal tu adalah bagaimana kami di setiap battle kami membawa kelainan di setiap war yang kami join. Perang, okey. Macam tu. So Renewal tu bersesuaian lah. Jadi maksudnya apabila kami keluar untuk battle, jadi band-band yang sudah biasa tengok kami, dia boleh predict. Dia mesti dia bawa lagu yang begini, lagu begini, lagu begini, lagu so di situlah fungsinya engineer kami Bro Agus. Ini taktik berperang lah ni. Taktik berperang lah. Agus campil lah. Memang ini orang iyalah. Dia dengan pengalaman dia bukan cikai-cikai. Basis AP pula tu. Basis Atomic Power pula tu. Bukan sembarang punya band musician. Betul. Itu yang kami, kalau dengan dia kan, apa dia cakap, kami follow saja. Sebab kami tahu dia memang pengalaman sudah jauh lah. Ya, betul. Dia pergi battle ke Kuala Lumpur, mana saja dia pergi. Dia punya view of battle ni dia jelas. Dia boleh nampak clear macam mana kan. Lain tempat, lain dia punya cara
orang kata pengisian persembahan lah, macam tu. Betul. Itulah. Kalau aku nampak Agus je battle, dia akan keluar. Kalau dia mesti, kalau ndak penyanyi dia si Hans, siapa lagi tu dia pun aku Saja. Taji ya. Taji lama aku nak jumpa dia. Ini Taji ya. Dia dorang ada geng tu. Dorang kalau naik battle dia Taji gitaris memang si Boy, sama drama dia kalau ndak drama AP, kalau dia ndak bawa si keyboardist AP. Itu kalau lepas lah baru dorang naik keket. Ini kali dia bawa orang baru. Dorang 2 orang sih yang lama, yang lain semua yang baru. Oh lama, aku bilang ini. Itu macam kami pun melihat kepada pengalaman yang dia kan, so kami follow je. Betul. Kami follow je. Tapi bagusnya dia adalah sebagai leader adalah, cikgu okey kah lagu ni? Okey kah? Senang hafal, boleh angkat je. Kalau saya kata macam susah ni, okey cari lagu lain. Kalau macam tu dia, itu bagusnya lah dia. Boleh baca cikgu, boleh kan? Tak boleh pun dia hentam boleh. Itu kita kena baik-baik sebab dia supplier beras tu. Nanti sampai beras tempat kita. Tapi aku baru tahu si Boy sudah di sini. Tahu macam aku nak silap dulu si Boy di KL kan? Ya betul. Boy bulan berapa hari tu dia pindah ke sini atas sebab beliaunya kurang sehat. Kan, uzur. Oh, okey. Terus dia sekarang dia disenangkan sudahlah, full time hari-hari disenangkan sudahlah. Oh, kan senang begitu. Ini aku tengok mana si Boy sekarang tengok dia di KL sudah. Oh lama si Boy di KL. Patutlah. Sebab dulu pun si Boy siapa nak kenal. Kalau aku disilap dia kiri kan? Si Boy kiri kan? Kidal kan? Itulah Kidal dengan dia punya gitar putih tu. Aku lama dah tengok battle tu. Betul, aku lama dah tengok battle di especially di Senakan lah. Lama betul aku dah tengok battle. Dan Renewal. Itu pula maksud dia. Setiap kali pentas battle yang kamu mau naik, kamu akan menjanjikan satu benda yang baru. Dia tidak benda yang sebelum-sebelum ni. Itu maksud dia. Dan nama tu dipilih oleh Agus selaku ketua kumpulan lah. Boleh panggil dia ketua kumpulan lah kan? Dia band leader lah kan? Band leader. Dialah band leader. Dan dia jugalah bagi aku dia antara top 10 bassist di Sabah. Agus top 10 bassist di Sabah. Kalau disandarkan dia top 3 lah. Kalau tak keterlaluan, kalau katakan dia yang antara yang top lah. Top. Kalau sandarkan top 3 Agus. Kalau sandarkan. Kalau Sabah bagi aku dia top 10. Ada lagi yang sebab bassist ni jarang orang minat. Jarang orang minat itu instrumen tu. Aku buat tu School of Rock, aku tanya sendiri yang student-student kan, kenapa tidak ramai orang main bass? Dia bilang, uncle, tidak famous. Posisi bass ni tidak famous. Paling famous dia bilang penyanyi, gitaris sama drummer. Itu paling famous. Itulah bassist tidak lagu. Terus terang budak sendiri ya bro, budak sendiri sudah mindset orang sudah begitu. Kan? Betul. Kan? Itu dia punya persepsi dorang. Sebab dorang nampak, dorang observe tu benda hari-hari di sekolah, di media, di mana semua. Betul. Sebab macam budak-budak sekarang kan, dorang lebih mudah expose kan. Betul. Dengan apa-apa sekarang ni. So dorang boleh lihat dari situ bah. Jadi dorang terus assume lah, dorang tak tanya lagi orang yang sini, terus dorang assume saja. Ndak mau lah main bass, ndak famous, ndak glamour. Macam kami di sekolah tu asal perform je, saya nak nyanyi. Kan? Kalau nyanyi pun tak boleh, sibuk mau menyanyi kan. Aduh, alright. Untuk kebiasaannya, untuk makluman, aku mau panggil apa nih? Azhari kah? Jerry kah? Jerry boleh. Oh Jerry, untuk maklumanmu bro. Setiap mana podcast aku bikin, aku tidak ada soalan. Aku tidak prepare soalan pun. Aku mau train aku punya kepala otak nih, pikir on the spot dalam masa 1 jam nih. Tapi yang berkenaan dengan topik lah untuk malam ni, untuk Renewal. Alright, aku punya soalan seterusnya pasal Renewal bila first naik pentas battle. Di mana? 2016 tu lah disandarkan lah. 2016. Itu first pentas battle. Di mana? Apa punya anu tu? Apa punya anjuran? Itu anjuran Pemuda UMNO kalau tak silap. Pemuda UMNO. Di mana? Batu Lapan? Di Kompleks Sukan. Kompleks Sukan. Yang di luar tu kah? Di luar tu. Okey. Dan kemudian hari tu ada juga yang battle seterusnya pada bulan
Jun atau Julai itu yang battle dimenangi oleh OTP. Oh, di Senakan juga kan? Yang ada Senakan juga, Mas Mona semua tuh. Tapi masa tu Renewar nombor 2. Dan masa tu aku tak nyanyi dengan Renewar lah. Time tu siapa? Time tu bersama dengan band Chromatic. Chromatic. Okey. Chromatic. Dorang East. Cikgu Sutrisno. Dorang East. Ya, dorang East. Itu pun someone tu. Itu bukan orang biasa tu. Itu someone Sendakan tu. Itu someone. Ilmu dia banyak tu. Itu terus terang cakap, kalau duduk berbual dengan dia di kedai mamak, saya boleh habiskan 2 teh tarik, dan cerita kami tu adalah cerita pasal muzik. Yes. Macam tu. Kita mau gitu lah kan? Betul. Saya sendiri kalau pergi Sendakan tak tahu siapa saya mau jumpa. Itu masalah dia. Kalau saya mau pergi Sendakan, even saya sendiri orang Sendakan mau balik Sendakan pun susah sekarang. Sebab terpaksa tunggu masa-masa yang tertentu baru dapat balik Sendakan. Itu pun mau jumpa siapa pun tak tahu. Sebab terlalu ramai member. Nanti nak jumpa ini tak kena cakap, nanti sombong pula. Ini tak cakap ni nah. Jadi paling bagus kita kalau yang pasal family, kita fokus family saja dulu. Yang lain tu kasih kemudian kan. Kalau yang free barulah kita hang out. 2016 lah, itulah pentas pertama kali Renewar naik di pentas di battle di Komunitas Sukan. Dan time tu ada dapat tempat? Time tu juara juga. Juara juga Dan kami bawa kategori gitaris, vokalis dan juga bassist. Oish. Boleh tahan. Okey, tapi masa tu boleh dikatakan masa tu battle ni masih dipandang sepi lah. Itu masih dipandang sepi. Jadi ada band-band yang sudah bertapak, tapi kita tak tahu kan, mungkin itulah macam cakap tadi kan, benda ni komitmen kena tinggi. Betul. Jadi dari aspek komitmen mungkin diorang susah bagi, jadi diorang ada yang tak keluar, ada yang last minute tarik diri. Itu jugalah yang berlaku. Jadi sebelum 2016, adakah kau memang sudah involved dengan muzik atau macam mana? Sebelum join Renewar? Sebelum ini memang dah bergiat aktif lah. Dan sampai sekarang masih di bawah, orang kata di bawah jagaan RTM lah. Under RTM lah. Ada sign kah? Ada label kah? Under label? Tidak. Tiadalah, just bersama-sama dengan Sandakan FM lah. Maksudnya dia bukan ada di bawah naungan mana-mana syarikat label. Tiada. Masih independen lah. Ya, tapi rasanya benda tu jadi yang kita free. So jadi actually ada juga label-label yang mau approach kan, tapi bila minta nasihat orang rumah saya ni, wife saya adalah saya punya PA lah, manager lah. Dia memang orang rumah orang seni juga, orang muzik atau ada background muzik? Dia ada background seni juga. Background seni. Kalau orang background seni memang dia tahu lah. Orang bahasa Inggeris. Jadi dialah biasa kami akan share kan, jadi saya akan cakap dia perlu lah, dia cakap tak payahlah, dia cakap nanti kalau dah macam ni susah nanti nak join mana-mana pertandingan, kontes apa, so nanti tak syok lah, dia cakap terikat sudah kan, nanti itu tak boleh, ini tak boleh, pakai baju ni tak boleh, pakai ini tak boleh, kena make up, kena gincu, padahal kita tamu terpaksa sebab sign sudah. Jadi di situlah. Di situ dia memang masih bergiat aktif lah. Orang kata memang sebelum ni just orang kata bila RTM ada function, contoh macam Majlis Hari Raya kan, sambutan Merdeka, dorang panggil lah sama RTM. Dia akan panggil lah, akan panggil dan perform lah bersama diorang. Dorang Didi, dorang Siti Totong. Totong. Itu orang kampung saya, orang Papar. Selalu waktu saya aktif pergi Sendakan dulu, saya selalu bawa buah tangan untuk Sendakan FM. Di mana-mana band underground yang ada rilis lagu sendiri, so saya akan serahkan kepada DJ Uncle Totong. Sebab Didi tidak terima lagu aku. Dia bilang kau bagi sijil lah, dia bilang. Sijil yang layan lagu-lagu begini ni. Aku ndak lah, bilang si Didi lah. Yalah, aku bilang siapalah diri ini. Panggil sama sijil lah.
Jadi di situ lah dia dapat semua material-material untuk dia masukkan pergi adalah untuk pergi untuk dihantar bagian ini pemilihan lagu. Tapi sejak hendak sudah aku pergi Sendakan, habis sudah kerja lapangan di Sendakan, hendak sudah habis sudah. Dan sampai sekarang lah aku hendak sudah bikin benda tu. Penat sudah aku pension sudah lah. Buat begini lagi best, buat podcast lagi best. Ya. Macam ni free kan bro? Ya, macam ni memang santai kau di rumah, di studio kau sendiri. Tapi betul, aku tidak nafikan Sandakan antara daerah yang paling ramai musician. Cuma ialah musician ni dia ada pandangan masing-masing kan. Ada yang mau orang kenal, ada yang mau di bawah tanah, ada yang mau true betul-betul. Jadi kita tak boleh paksa, itu masing-masing. Dan aku difahamkan bulan 10 ni ada gig besar di Sendakan, band-band besar pun turun Sendakan juga tuh. Dan bulan 12 pun ada juga. Ini yang orang-orang bawah tanah sudah tahulah kabar-kabarangan nih, tinggal menunggu sajalah nih. Tinggal menunggu sini kan. Alright, bermakna 2016 itulah tahun pertama Renewal Night di Pentas Battle di kompleks itulah tahun pertama join Renewal lah. Tahun pertama. Dan yang baru-baru ni Renewal menang di Tawau, di kompleks dan juga di mana tu? Bandar Serindah. Dan sebelum tu pun Renewal ada naik di Pentas Battle di Kinabatangan. Betul. Kinabatangan pun top 3 juga, juara. Yang di Kinabatangan kami juara juga. Juara juga. Juara juga. Juara aja. Okey, yang di Kinabatangan tu mungkin boleh share sedikit macam mana keadaan battle di sana. Berapa peserta kalau masih ingat? Di Kinabatangan hari itu kami ada 7 pasukan. Okey. 7 band. So itulah yang macam cakap tadi kan. Sekarang ni battle ni sudah mula orang lihat lah. Okey. Sudah mula dah nampak di Kinabatangan pun hari tu ada satu band daripada Telupit kalau tidak silap. Apa nama dia? Kat situ kita dapat tengok satu perkembangan yang positif lah. Bagaimana diorang yang jauh-jauh pun boleh ke Kinabatangan untuk dan kami offer juga diorang ke Tawau kan, sebab kami tahu yang band di battle di Tawau ni. So kami offer juga diorang, tapi dia cakap, tak boleh cikgu, kami belum fit lagi, dia cakap kan. Kami belum boleh lagi macam kamu ni, dia cakap kan, tak boleh lagi. Dia cakap macam itulah, sebab masing-masing pun dia cakap. Ingatkah bro, apa nama band dorang? Ingatkah apa nama band dorang? Kita ada salah satu nombor 2 hari tu Generasi Band. Generasi aku kenal dorang Kasnor, Kamal. Kamal, yes, Kamal. Generasi Band, kemudian ada Awana kalau tak silap lah. Awana ada. Awana dari mana? Kinabatangan juga. Awana kalau tak silap daripada Swan Lamba kah? Kalau tak silap lah. Ada satu band polis di sana tu. Dorang ada join kah? Oh, itu tak tahu pula. Kan. Ada satu band polis dia kah? Bukan. Aku ndak ingat sebab dorang ada lagu sendiri. Lagu dorang memang macam thrash metal lah, tapi memang fit. Ada music video memang fit. Jadi pernah lah beberapa kali connect dengan dorang kan, tanya macam mana. Mungkin time to time PKP jadi dia tidak ada platform. Jadi aku bilang kalau kamu naik battle ni sedap ni, yang bilang lagu sebab aku lagi suka orang yang ada lagu sendiri bah. Sebab kalau kau buat lagu cover dia kan, orang bilang bagus dengan original daripada yang kan bagus kau bawa. Itulah kalau aku mana-mana pentas battle, so aku akan cari, aku akan approach organizer, so aku akan dapatkan detail-detail siapa juri, apa instrumen yang kena provide, venue di mana. Jadi benda tu aku akan sebarkan melalui Facebook page aku kan. Bukan aku mau bahasa kita bilang mau mandai-mandai ataupun jaga tepi kain, tidak. Itu benda tu kena sebarkan supaya orang tahu. Jadi dia akan ada harapan, okay, next year mungkin ada lagi nih, mungkin ada. Jadi peserta tu akan bertambah. Itulah aku bikin dari dulu sampai hari ini, dari 2008 sampai hari ini aku bikin. Jadi aku akan masuk pergi battle di Tawau, Sandakan. Jadi itulah aku kenal kawan-kawan. Ada yang respon bagi di info, okay lah. Kalau yang tak respon tu apa boleh buat nasib aku kalau tak dapat. Kadang-kadang organizer pun tidak bagi kerjasama sebab dia tak mau. Dia tak mau bila kita tanya yang
yang apa? Takut gitu ya. Dia takut. Kadang-kadang dia bilang, kita siapa? Kenapa kita mau tahu? Saya bilang, saya media. Ya. Saya mau share dalam website saya, dalam Facebook saya adalah. Untuk apa juga? Dia tanya lagi untuk apa? Alamak, bermana dia tidak tahu lah nih. Untuk game ni dia tidak tahu lah. Sebab bukan kita mau tahu siapa juara. Kita mau tahu, mau kasih tahu dunia yang dorang ni ada anjur. Jadi dunia boleh tahu, bukan setakat Sabah, dunia, sebab internet kan, dunia sudah tahu di mana Kinabatangan, siapa penganjur. Jadi dia punya positive vibe tu datang balik apa? Kena balik sama dorang, Pak. Dan aku tahu tu yang dari situ baru menarik minat band lain kan? Betul. Setahu aku dalam playlist dalam setahu aku ada dalam 6 ataupun 5 band dari Kinabatangan yang power, yang pernah kena cipta dan pernah naik pentas battle. Tapi ialah platform tiada, jadi mungkin career dan juga family yang salah satu sebab dorang akan menyepi lah. Sebab benda ni dia betul. kena ada platform, kena ada pentas showcase, jam session. Betul. Jadi dorang akan berterusan. Ya. Mungkin mana-mana organizer di luar sana kan. Betul. Lepas mana dah tahu nak menganjurkan, mungkin bukan battle, mungkin hanya just showcase. Persembahan. Showcase untuk tapi susah lah bro. Zaman sekarang ni memang susah lah. Sebab costing untuk sound stage je. Sebab saya pun salah seorang organizer sebelum ni. Jadi sudah pencen. Jadi saya tahu lah macam mana dia punya cost dia untuk sound system saja. Betul. Nak dapatkan pulangan dia tu pulangan dia tu belum tentu untung. Ya. Betul. Alright, yang di Kinabatangan renewal ada. Lepas tu yang baru-baru ni di Tawau. Adakah kamu ada daftar yang battle di KK, yang di SICC tu, yang dijangkakan? Ada. Tapi cancel kan? Tu event tu. Jadi betul. Kamu sudah ada prepare time tu? Sudah kami prepare, dan macam biasa leader kami Bro Agus memang dia siapkan jadual perjalanan siap-siap. Kan? Jadi memang dia dah plan, okey tarikh sekian kita bergerak KK, kita stay sana, habis lagi pun saringan saja dia cakap, lepas habis terus kita gerak Tawau lah dia cakap. Jadi kasih berehat apa semua kan. Itulah macam saya sebenarnya risau juga, bukan apa, macam diorang yang perlukan tenaga pada bahagian lain kan, jari kan untuk gitar, drum. Macam saya sebagai vokalis nak menjaga kesihatan suara tu satu benda yang betul. Kadang-kadang risau jugalah. Betul. Makan kena jaga, minum kena jaga. Betul. Dia tak boleh sembarang. Tak boleh makan pedas sebelum show. Betul. Tapi lepas turun pentas habis semua digasak. Itu sendiri mau tahu lah. Iya, bermana setakat aku rasa ada 10 battle sudah kamu naik renewal selama ni. Ada? 1, 2 kalau aku sendiri dengan renewal dalam 5 lah. 5. Kau sendiri sudah 5. Mungkin yang tapi kalau aku rasa ada sampai itu. Sampai macam itu. Agus dengan Boy sendiri memang jauh sudah lah. Dia sampai pergi battle di Semenanjung kan, di KL apa semua. Dorang pernah ikut battle di KK tu yang Converse. Time tu sama Taji. Ya. Sebelum Taji berhijrah lah. Taji lama aku dah jumpa dia. Tapi dia pandai call. Hari tu battle di Sendakan, yang ada satu battle tu. Ada kaitan dengan politik juga, dia telefon. Bro, ada battle, confirm. Hadiah begini. Tarikh begini. Kau turun lah. I say man, aku bilang. Kau ni suruh aku turun macam lah 2 jam saja naik taksi, naik kereta pergi Sendakan ni, aku bilang. Driving mau 6-7 jam. Kau tahu lah jalan pergi Sendakan pergi bulan ni, aku bilang. Baru saringan hari 6, final hari Minggu. Di Betul 8 tu. Macam ada politik kah? Politik punya pertandingan lah, battle juga lah. Aku rasa kamu pun ada juga tu, yang si Taji yang dia punya pengurusan tu. Ada si Taji tu. Penganjur dia kan? Penganjur dia. Itu. Tapi dia Taji memang antara orang yang bagus lah. Hebat. Kalau dia
Nama ada, kira ada someone lah. Someone ada nama. Maksud aku someone ni dia ada nama, ada pengaruh. Ada pengaruh. Jadi bila dia ada pengaruh, lepas tu dia tanya lagi lah, macam mana buat poster dia lah. Kau penganjur kau tanya lagi aku macam mana buat poster. Aku bilang, kau suruh lah kau punya orang-orang sana. Apa kena mengenal dengan aku? Aku cuma boleh tengok, boleh tolong promote saja. Itu saja aku boleh tolong semua kau. Mau pergi sana aku bilang, kalau ada rezeki, kalau ada masa ngam, aku bilang barulah aku dapat pergi sana. Tapi memang aku promote lah, mana-mana battle pun aku akan tolong promote untuk kasih meriah. Ini betul lah kan? Ada juga hari tu kan, tengok di Facebook. Tengok, okay ni saya boleh lah, dia kan. Tengok saya, cikgu, dia kata si Agus lah, bro Agus lah. Cikgu, kau dia kata kan, bukan leader, dia kata kan leader lah, dia kata kan. Dia tak mau, dia kata kau je tu yang pandai bercakap, dia kata kan. Susah bercakap sama dia tu. Agus susah bercakap sama dia tu. Okey, setakat yang kau involve dengan Renua, di manakah battle yang meninggalkan kenangan pahit? Kenangan pahit nak kata pahit yang yang jadi sampai hari ni kau dah boleh lupa lah, bahasa dah gitulah. Sampai sekarang kau dah boleh lupa. Kalau ikut lah yang memang dia tiada yang pahit lah, pasal semua mani, semua okey je lah. balik semula kepada rezeki lah kan. Okey. Memang kami bila pergi tu memang target kami menang. Menang tu juara nombor 2 ataupun nombor 3? Paling-paling top 3 lah. Top 3 lah, itu target lah. Itu sebab Agus selalu cakap, kalau kita pergi dalam keadaan tak fit, bagus tak payah pergi. Betul. Dia cakap. Betul. Penat jauh, melainkan dekat-dekat sini tak apa, dia cakap. Betul. Okay, tapi betul juga. Betul. Sebab saya percaya setiap band yang keluar ke sesuatu battle, target dia orang adalah untuk menang. Betul. Kalau tak nombor 1, nombor 2, kalau tak nombor 3, itu saja. Betul. Itu memang itu adalah target mana-mana band lah. Jadi memang berbalik kepada tu orang cakap, bulan lepas memang rezeki kami lah. Yang mana kami juara di Kinabatangan, kemudian di Kompleks Sukan Tawau kami nombor 3, dan di Bandar Seri Indah kami berjumpa lagi dengan Mambang dan juga Rimbayu daripada first time nampak Rimbayu. Itu first time. Ini adalah first time saya memang jumpa Rimbayu lah. Kenal lah dengan Aim, dengan gitaris dia. Setakat kenal begitu lah. Kenal gitu. First time maksudnya first time malam tu juga lah baru kenal dengan orang. Baru kenal gitu. Dengan Mambang pun first time lah kan juga. Ya, sempat juga kami bertukar tips kan sebagai vokalis kan, macam nak jaga suara, macam mana begini kan. So Aim dia sangat humble lah. Dia memang okey dia cakap, walaupun kita tahu dia one of daripada reality punya contestant kan. Tapi dia sangat tidak kedekut lah. Betul. Macam tu juga dengan Pijo dari Mambang pun sama juga. Memang kami sharing lah bila berjumpa macam itu start start rock. Ya. Itulah pada aku ialah benda-benda begini, walaupun lah kan adalah sedikit benda yang tidak sedap didengar kan. Tapi itu adalah lumrah bertanding, benda yang berlaku di belakang tabir yang kita pun tak tahu. Tapi bila jadi benda macam tu pun kami tak boleh buat apa, sebab yalah ini pertandingan. Iyalah. Dan di situ ada juri yang menilai. Betul. Beberapa 3 orang juri yang menilai. So kita kena terima benda tu. Dan itulah orang cakap berbalik semula lah. Itu rezeki kami lah, Renewar lah. Bagaimana setakat battle yang yang pernah kau join, semua manis sajalah. Tiada yang mic tercabut ke, mic terbang ke. Dah ya? Setakat ni tiada. Paling orang Sabah kata palis-palis lah minta dijawab. Palis-palis. Pandai juga kau cakap apa palis-palis. itu benda-benda teknikal begitu. Sebagai orang yang pernah juga mengalami sepanjang menyanyi kan, pernah juga mengalami benda-benda begitu. Tapi itulah bukan juga mau cakap kita profesional ke tidak, tapi live orang kata show go on terus saja. Biarlah tu suara tak dengar ke apa kan, biarlah nyanyi saja sampai technician naik hulu mic baru sambung kan. Jangan panik lah, itu saja. Tapi minta
masa battle janganlah bah. Tapi macam aku sendiri kan, aku pernah kena cakap lah sebab aku belum pernah anjur 100% battle, belum pernah. Tapi involve dengan mana-mana organizer untuk battle ya, macam pengurusan, macam mencari peserta, MC, lepas tu promoter. Itu 3 yang aku selalu involve. Tapi di situ benda ada belajar, aku belajar juga pasal technical ni kan. Jadi tentang sound check, tentang street apa Ya, ni, tuning dulu dah tahu, tapi bila kita apa involve benda ni, kita kena tahu. Jadi pernah lah kena tegur dia lah, kenapa kau mesti mau suruh gitar sound check awal-awal di bawah, nanti di atas dorang tune juga gitar. Tak boleh, bilang buang masa. Pas kau di bawah pakai itu yang apa gitar tuner tu, di bawah lah kau. Habis itu di pentas nanti mungkin sikit saya lari dia. Mesti dia ada lari, tapi enggak lah. Ambil masa sampai 10 minit, buang masa kan, orang mau apa semua di atas tu. Betul. Itu adalah perkara paling penting lah dalam battle ni lah. Sebab pertama sekali kita tahu kan macam mana dari segi spesifikasi pemberian markah. So kita di situ kita tahu, jadi bila naik di atas tu sound check lah betul-betul. Sebab apa, pernah juga kami alami masa sound check di satu venue, masa sound check kami tak dengar tu monitor gitar kami. Second gitar dah dengar. Gitar alung. Lepas tu saya pun bila menyanyi pun suara tu dia macam hambur ke sana ke sini. Cakap mana satu nak follow ni, cakap terlampau banyak reflect kan. Jadi macam terpaksa fokus kepada master speaker kan, tapi tak boleh juga begitu kan. Betul. Selepas tu kami bagi tahu dengan technician apa yang kami perlukan masa kami buat persembahan apa semua. Okey dia kata okey, nanti kami akan nilah, dia kata nanti kamu sound check balik. Kemudian dia okey, alhamdulillah. Itu memang benda yang paling penting lah bila kita berada dalam full line up dalam sesuatu persembahan yang live lah. Balancing kan. Itulah yang saya belajar lah. Kalau sebelum ni pakai -1 saja, berbekal lain tu naik, dah sama. Sound okey, suara dengar, monitor okey, nyanyi kan. Begitu saja. Tapi bila saya join Renewal ni, itu adalah benda perkara yang memang saya titik beratkan lah. Kadang-kadang kita dengar gitar boy lagi kuat, gitar alung tak dengar, cakap terlampau kuat ni. Sebab apa? Sebab setiap penyanyi ni dia punya sensitivity, yang macam mana kita cakap, sensitivity pendengaran ni berbeza Pak. Betul. Macam saya sendiri, saya bila menyanyi kan, monitor saya sebelah kiri, saya kena bagi dia up sikit. Dia jadi kebiasaan sudah. Yes. Tak tahu kenapa, mungkin kebiasaan. Sebab itu pun aku baru belajar. Ada certain musician macam gitaris, dia tak mau dengar penyanyi, dia mau dengar keyboard saja. Jadi soundman akan bagi dia punya monitor untuk keyboard. So dia akan dengar keyboard. Ada drummer, dia tak mau dengar keyboard, dia tak mau dengar bass, dia mau cuma dengar gitar saja. Apa yang dia mau dengar tu soundman kena. Bermakna sebelum kita naik battle mungkin 1 jam, paling bagus 1 jam awal kita kenal siapa soundman. Biarpun first time kita cuba approach lah, bang bilang saya mau begini bagi list. Habis tu minta dengan stage crew, saya mau kabel begini 1 jam awal. Bukan time last minute. Ada extension, ada jack, ada bateri, dia tajak begitu. Astaga. Tapi itulah juga yang paling teruk lagi, boleh pinjam gitar. Dia bilang no. Itu aku sudah alami itu. Depan atas pentas pinjam gitar jo. Macam mana kau? Adakah orang mau kasih pinjam dia punya first wife dia tu semua orang? Aduh. Parah tu kan? Parah. Tapi itu pengalaman. Dan pengalaman dimarah oleh juri pun aku pernah tengok peserta dekat 30 lebih peserta battle. 30 lebih ya band kena marah oleh juri. Dia tak tahu, peserta tak tahu pasal battle. Itulah benda ilmu yang aku rasa ilmu amat bertuah aku dapat time battle di Tawau. Itu memang itulah dia organizer, juri, soundman, dia ada connection tu semua. Baru dengan peserta. Peserta jangan datang tengok yang bayar juran, okey main. Tidak. Kau kena tengok instrumen apa, soundman siapa, stage crew dia siapa, lepas tu macam mana arrangement, macam mana dia punya preparation, backline dia,
Dia punya apa? Habis itu kalau ada yang instrumen bagus lagi, dia boleh record. Timecore live tu kau boleh record. Jadi kau request lah minta dalam kan, boleh kasih minta. Kadang bilang mau bayar begini, oke kau deal lah macam mana kan? Mau bayar ke apa? At least ada kau punya background, ada kau punya profile time live tu. Sebab orang pun bagi quality yang terbaik juga kan. Itu dia betul juga bro, macam bro cakap, kenal pasti setiap orang yang menguruskan battle tu kan. Ya. Betul juga. Tujuan bukan apa? Tujuan kita bukannya kita mau blame, ya, mencari bukan. Kenapa tidak? Itu semua lebih kepada memudahkan urusan setiap band. Jadi kita tak kenal siapa kru di situ. Jadi tiba-tiba time tu pula lah kabel putus ke berganah. Berlari-lari main di situ, drama dengan keyboardis saja. Dengan vokalis kan, gitar tak ada. Paling masalah dan ambil masa bila soundman dia gunakan yang analog, yang masih lagi lama, masih manual. Jadi first band lain bunyi dia, second band kalau yang digital dia boleh time sound check. Okey, kamu pause hati dia terus save. Terus set. Betul. Terus save. Itu yang sekarang. Lagi senang. Jadi yang time dia orang naik tu paling yang dorang adjust di atas saja. Yang di bawah tu sudah ready, sudah master, sudah kena adjust. Begitu. Betul. Yang tinggal tekan saya tinggal recall saya mana band band nombor 3. Panggillah dia recall, keluar tu setting balik. Itu benda-benda tu tiada belajar di mana-mana sekolah. Itu semua based on site. Based on stage, pengalaman atas stage. Betul. Alright, okay. Hadiah baru-baru ni macam mana? Semua sudah bagi rata ke ataupun investment pergi studio ke atau macam mana? Ada juga kami bagi buat makan-makan lah, orang bilang gitu, kan. Buat makan-makan bersama-sama dengan studio yang kami selalu jamming untuk latihan tu. Di mana kamu jamming di mana? Kalau kami biasa di SL lah. Surya. SL Studio. Surya. Surya. Okay. Biasa memang di situ lah. Di situ. Ada studio baru buka kan di Bandar Litat? Sudah try? Bandar Litat Dons. Bukan, ada satu lagi. Loud Music. Dons di Tutu Nasalim. Nasalim. Di Litat. Belum lagi. Tahu yang Litat studio baru tu. Tahu kan? Itu tak tahu pula. Kau tengok orang keke lagi tahu. Orang disenakan lagi dah tahu. Dia baru buka tu, baru dalam sebulan ke 2 bulan. Begitulah. Loud Music Studio. Dia dulu di Inanam. Sekarang dia ada buka satu lagi di Bandar Litat. Dia tengah mencari jammers untuk kasih happening, untuk jamming ke sana, session ke. Tapi Dawn tu pun power. Ada aku nampak dia punya Merdeka punya jam session, power. Lepas tu dia ada buat live record lagi tu. Mantap. Memang best. Alright. Kami sergah lah tu nanti. Mesti kamu kena merasai. Pergi studio-studio baru ni, kamu rasa dia punya barang. Habis tu macam mana ada yang punya keadaan sana. Kalau kamu selesa, boleh kira lah untuk kamu punya monthly punya training ke kan buat dengan cari satu band lagi jam session ke begitu. At least kamu dah hilang skill tu kan. Alright, tentang kau sudah 5 kali dengan Renewal. Renewal ada lagu sendiri kah? Takat ni belum lagi. Kenapa? Kenapa tiada lagu sendiri? Aku mau tegur siapa ni? Agus ke Boy? Sebenarnya ada juga kami punya perancangan. Setelah kami join battle kan, ada jugalah ini cadangan daripada Along lah. Mau juga aku dia kan ada lagu sendiri, dia tahu mau juga tu aku duduk depan cover album, depan CD kan. Macam tu. Jadi benda ni masih dalam perancangan lah. InsyaAllah. Tapi setakat ni belum ada lagi lah kan? Setakat ni belum ada lagi lah. Kalau di label kan, Renewal ni lebih kepada genre apa? Musiknya? Music kami ni lebih kepada funky lah. Funky rock lah. Modern, kita boleh kata modern rock lah. Modern, yes. Lebih kepada modern lah. Bila lagu-lagu yang orang kata lagu-lagu yang evergreen, kami ambil, kemudian kami arrange dia menjadi cita rasa Renewal lah. Okay, faham.
Modern rock lah, modern rock. Oh, si modern boy lah, main boleh lah. boy main modern rock. Aku tahu dia tuh orang yang begini-begini tuh, belilit tuh dia punya tangan. Macam mana lah? Dia punya jari tak ada satu, tak ada dua, terus naik 3, 4 Iya. gitu. Kami kau tengok. Tak pandai berhenti tuh strum kita. Ya. Betul. Tengok betul. Okey, setakat ni kalau sama sekali ya satu orang pun tidak ada terlintas tulis lirik, habis tu strum gitar, belum ada sama sekali ya terlintas untuk buat lagu. Ada lah, macam aku ada juga kan kadang humming kan melodi-melodi apa, tiba-tiba terlintas. Belum orang kata belum nak fokus ke arah tu lagi. Fokus ke arah tu. Pasal humming ketuk-ketuk saja nak datang daddy minta susu. Dia hilang. Dia dah jadi lagu kanak-kanak. Hilang lagu sudah. susu. Betul. Sebab dia bukan dia kalau yang band ni dia kena satu kepala. Kalau satu orang ni dia terjumpa melodi, dia terus rekod. Dia pergi studio, aku jumpa ni melodi. Habis tu bassist cari dia punya sambungan, drum masuk beat. Habis tu tulis lirik. Penyanyi lah. Penyanyi kena cari idea baru cantik. Tapi benda tu kalau ilham tiada, tak boleh buat. Dah lah. Ya, dah boleh. Tak boleh. Dia kena ada momen yang memang momen tu khas untuk di situ saja. Baru dia akan datang. Mungkin kadang-kadang kita macam kau cakap sendiri, kau punya wife pun orang seni. Mungkin dia ada lirik yang English yang dia boleh contribute. So dia gunakan nama pena dia kan. Jadi kamu sebagai musician ambil part untuk variasi dalam bentuk melodi. Jadi lirik dia buat, kamu masuk melodi dalam English. Tak pernah band lagu sedangkan apa ni? Lagu English, Renewal tiba-tiba keluar rilis single English. Nanti disuruh lah. Dia dengan rela hati lah. Idea kan. Kadang-kadang kita tidak sedar orang yang di belakang kita ni ada, cuma kita tidak approach kan. Kalau kita tanya, ada satu buku sudah lirik dia. Rupanya dia diam-diam. Oi, cerita-cerita udah dekat 1 jam sudah bro. Cerita udah dekat 1 jam sudah. Kan? Inilah aku bilang, kalau kita cerita pasal muzik ni kita tidak sedar masa yang berjalan tu cepat saja. Kalau bercerita pasal muzik ni dia akan terus ya, tu santai saja. Alright, seterusnya soalan pasal Renewal ni. Yang battle di Tawau baru-baru ni ada macam mana persepsi pandangan mau tanya lain pun tak boleh. Pandangan kau lah individu sebagai penyanyi dan juga peserta. Peserta lah. Jangan bilang penyanyi, peserta lah. Tentang facilities yang disediakan oleh penganjur. Di kompleks sama di mana? Di Bandar Seri Indah. Bandar Indah sama yang di Kinabatangan. Ya, kalau kita lihat lah memang dia punya jauh sebab kita lihat juga macam di kompleks dan juga di Kinabatangan dia punya setting sama lebih kurang. Jadi maksudnya bukan yang high end punya mid range lah, barang mid range lah. Ya, bukan yang memang orang kata okey lah, tapi masih boleh orang kata masih boleh dinilai lah. Dan masih lagi masing-masing line up pun boleh follow, boleh dengar. That is okay lah. Yang di Bandar Seri Indah ini memang yang terus terang cakap organizer memang telah bagi pukul sesuatu yang berhabis lah. Memang cantik. Aku tengok staging dia pun memang staging dia pun bukan terima kasih kepada organizer di kompleks di Kinabatangan dan juga di Bandar Seri Indah lah. Sebab pada aku kan sebagai penyanyi kan, pentas tu dia memainkan peranan tau. Betul. Ditambah lagi dengan lighting yang memang tiba-tiba kau perasan macam artis. Dia begitu bah. Jadi bila kami tengok pentas itu, wow, cakap, sedap ni pentas ni, boleh lari-lari ni, cakap kan. Kita tengok, cun. Lepas tu je kami tak tahulah, kami yang pergi kami sound check apa semua kemudian tapi pada aku tidak adil lah kita nak bandingkan itu dah sesuai lah Indah tu dengan tak adil lah kan. Betul. Kita tak boleh lah nak memberikan perbezaan, benda tu macam itu subjektif lah, itu subjektif. Tak boleh, tak boleh betul sebab kita pergi medan perang lain lagi, lain musuh dia, lain senapang dia lain lagi betul. Tapi yang di Bandar Seri Indah tu memang ditujukan
memang organizer build up pentas dengan dia punya motion lampu, dengan dia punya sound system, memang itu yang orang kata yang memang untuk standard concert punya lah. Memang standard concert punya. So bila tengok balik rakaman yang diorang share, patutlah cakap macam betul pentas, segala-gala environment yang berada sekeliling kita malam tu dengan crowd lagi, crowd tawau begini memang terbaik kan. Crowd tawau memang sampai tengah malam. Kami merupakan band yang terakhir selepas Mambang. Jadi kami ingat okey, dah nak habis-habis hujung-hujung ni orang lah. Orang lah ni. Ini nyanyi, orang kata nyanyi macam Man Laksa sajalah ni kan. Seorang dua duduk depan tu mencangkung kan menengok. Tapi sangkaan kami tu orang kata jauh meleset lah. Jauh. Bila kami tengok naik tu, masa tu jam 12 sudah, ada lagi orang di situ. Jadi itu adalah orang kata sebagai orang kata untuk menaikkan juga semangat. Betul. Tapi seriously memang pentas itu memang kami memang untuk mendapatkan mood tu memang pentas, lighting tu memang kami rasa kami malam tu memang kami all out lah. Memang all out malam tu. Itu antara pentas yang bagi secara peribadi memang pentas yang terbaik lah antara tiga tu ya, untuk pentas, pada setakat ni lah. Pentas yang buat masa sekarang ni pentas dan sound system yang terbaik lah. Mungkin pertandingan tu dijalankan malam kan. Malam. Jadi sebab tu kita dapat dia pun sesuai lah. Gitu. Di komplek Sukan Sandakan tadi tu pertandingan tu dijalankan siang. Jadi ya, dia ada masalah okay juga. Ada apa berbeza tu. Ya betul. Jadi sound system pun okey. Yang masih di komplek sukan tu memang mantap juga. Jadi yang itulah berbeza lah, dua suasana yang berbeza lah. Siang dan malam tu memang orang kata betul, memainkan mood yang berlainan lah pada sesebuah band lah. Satu pengalaman yang tidak ada bernilai, tidak ada dapat di mana-mana sekolah, tidak ada dapat di mana-mana tempat. Hanya datang, tak rugi lah investment, yuran, masa, tempat tinggal, tak rugi lah. Habis tu kerana target untuk dapat top 3 tu memang semua dapat. Itu antara apa ni, resepi yang mengena lah. Kalau kita masak memang celah, yang makan tu sedapan lah. Dan time tu pun macam kau cakap, kau jumpa kawan-kawan baru macam Mambang, ni apa lagi ni, Rimbayu. Actually sebenarnya ramai, band-band ni ramai. Cuma ialah masing-masing dengan dia punya alasan, dengan dia punya keadaan. Mungkin keadaan tak mengizinkan. Kadang-kadang kita letak hadiah tinggi mana pun, tapi kalau orang tak tergetak terpanggil untuk mojen, tak guna juga kan. Tak guna juga. Betul. Kadang-kadang 10,000 hadiah, contohlah juara 10,000 pun kadang-kadang dia tak mau pergi tu. Padahal kita mengharap sampai 60 band, tapi tak sampai tu. Ini susah mau predik penyertaan ni. Dia kalau kau dapat dalam 20 pun kira hebat sudah penganjur tu kalau dia dapat 20 band tu. Betul. Kalau sampai 30 lagi lah. Hari tu pun di Bandar Seri Indah tu pun sampai 11 band. No. Itu pun ada saringan ke? Tidak ada. Ada saringan tiada? Tiada. Oh, terus one shot lah. Memang selut lah band-band berkeluaran, semua band-band dari Tawau, dari Kuna, semua berkeluar. Wah, cakap ini baru betul battle ni cakap kan. Wah, sampai 11 band cakap. Jadi di situ apa yang kita nak actually the silaturahim lah. Betul. Hubungan tu. Musician sesama musician. Macam kami pun risau juga pasal bila berlaku ada sedikit yalah cerita-cerita di belakang tabir kan. Kami takut juga benda-benda yang begitu akan mengganggu dan dia akan menggugat lah. Memutuskan ikatan silaturahim tu. Betul. Dia akan itu yang kita tidak mahu terjadi lah. Sebab kita kena pegang satu lah, benda ni kalau memang time kita di situ, kita lah tu. Time bukan masa kita di situ, bukan hari kita. Perform lah, memang bukanlah juga. Betul. Itulah. Itu antara orang kata positive vibe yang sentiasa aku pegang lah. Sentiasa aku pegang benda tu. Kalau masa tu memang kita punya lah. Kalau bukan kita punya, bukanlah tu. Terimalah, tak payahlah kan. Macam tu.
Ya, itulah benda yang memang kami pegang lah. Itulah adat pertandingan. Ada menang ada kalah. Tapi bagi aku peserta tuh itu sudah menang tuh. Peserta tuh itu sudah menang. Sebab bukan ramai yang berani naik. Dia berani naik, dia sudah menang tuh. Betul. Itu kami cakap berani walaupun dia tengok wow band KK, band Sandakan, dia cakap, "Wih, dia cakap ini bukan kaleng-kaleng nih." Dia cakap kan. Sempat juga kami berborak dengan band Tawau lah. Dia cakap, "Dok, kamu dari Sandakan?" Ya, cakap, "Wih." Terus macam segan kami mau perform ni. Dia cakap, "Jangan macam tu." Dia cakap, "Teruskan je." Dia cakap kan. Teruskan je. Dia cakap, ada juri tu, 3 orang tu juri di depan. Dia cakap kan. Dia yang menilai, cakap kan. Bukannya penonton-penonton tu, cakap kan. Dia cakap, "Ya, tapi kamu gini-gini kan, gini. Ya, tu dari KK lagi." Dia cakap, itu cakap, itu memang otai-otai tu, cakap kan. Aku ada dengar tuh yang sampai bilang, "Oi, band KK, ndaklah payah kita ikut dorang lah menang tu." Astaga. Kenapa ada persepsi? Kenapalah ada alasan begitu tu kan? Ndak boleh begitu tu. Ndak tahu lah betul ke tidak. Bagi aku itu bukan dorang tahu yang siapa-siapa join tu pun. Peserta yang join tu pun ndak tahu pun siapa. Time siapa tulis ya, baru terjumpa. Oh begini, kamu pula ni, kalau pula ni. Sebab betul aku cakap, juri bukan 1 orang, 3 orang. Ndak kan 3 jawapan sama kan? Dorang campur dapatlah dia punya pemenang. Dia bukan soal pengiraan markah apa semua, tapi yang penting tu ikatan silaturahim sesama musician. Betul. Itu yang kita mahu tu. Ya, cuma macam aku sendiri sejak kebelakangan tahun ni lah aku sudah macam secara individu tahun ni aku tengok battle tu okey bagus. Tapi 5 tahun akan datang siapakah yang mengganti Renewal? Siapakah yang akan mengganti Mambang? Siapakah yang akan mengganti Rimbayu? Pelapis tu siapa? Tiada. Dia akan pupus je lah. Nama tu dan pentas tu akan pupus. Ya. Sebab kalau kita lihat di Sandakan sendirilah, ada band-band anak muda ni yang memang orang kata yang aktif bermain kan. Tapi diorang ni just main secara senyap-senyap. Yes. Ndak mau diorang keluar untuk tunjukkan diri. Padahal bila tengok main, bagus juga korang main. Kenapa korang indahlah cikgu. Ikan dalam belum setakat itu pun power sudah itu masalahnya. Sebab mungkin bagi aku pendedahan daripada family sendiri. Family nampak ataupun family dah tahu. Dia dah tahu anak dia pandai main gitar, anak dia pandai main bass, pandai main piano. Time di sekolah ialah parent bukan ada nampak di sekolah. Di sekolah dia punya subjek kan. Tapi macam cikgu sendiri, macam kocap sendiri, kau nampak. Tapi dia sendiri tidak yakin sebab parent dia tidak support dia punya tidak support dia punya minat. Kalau parent dia tahu dia pandai bergitar, main gitar, mesti parent dia kasih beli gitar. Jadi parent dia akan tanya, "Okey, kau pergi sekolah ini, kau belajar gitar sini. Jadi kalau ada pertandingan kau ikut." Jadi dia bagi. Jadi dia tengok kan dia punya perkembangan muzik. Jadi itulah aku bikin sekarang ni sebenarnya daripada 2018. Itulah aku bikin sekarang ni. Melahirkan pelapis. Perlu ada orang kata pelapis, supporter dan juga yang menyokong di belakang. Yes. Dan kami pun kalau Renewal tak tahulah kalau 5 tahun lagi kan ada kan lagi jangan cakap 5 tahun. Kita boleh assume 3 tahun lagi. Adakah Renewal masih bertahan dalam keadaan usia kita sekarang, komitmen, career. Budak-budak ni jauh lagi. Diorang masih belajar. Kami tidak ada platform yang konsisten. Betul. Tidak ada platform. Macam aku sendiri yang time bikin tu audition School of Rock. Dari Telupit turun. Dari Telupit naik bus. Naik bus tau. Sedih pun memang sedih, tapi bila dia jumpa dia bilang, "Oi, tak pernah bah kami ikut begini. Paling-paling perform semangat. Di church, di sekolah. Aduh. Tapi bila main semua nampak yang memang ialah dorang selalu biasa main di church. Jadi muzik dorang pun yang memang yang slow. Jadi tema kita tu dah sampai. Tapi bagi aku itu cuma tema tu sebagai guideline. Tapi dari situ kita boleh tahu. Jadi ada penambahbaikan untuk acara-acara yang seterusnya. Dari situlah dikenal pasti cikgu-cikgu yang bagi kerjasama macam Cikgu George. Dia adalah okey bro, ini budak ready sudah ni. Ini band ni ready sudah ni. Jadi dapat info tu dapat. Jadi sekarang aku masih keep in touch dengan cikgu-cikgu sekolah. Sebab aku ada projek baru yang itu jam session, School of Rock jam session U21 under 21. Di KK aku baru mau start bulan ni. Dan aku akan tour pergi Sandakan, pergi Tawau, pergi Keningau. Aku akan kumpul kalau di
Kalau di sekolah kami banyak tuh band. Nanti aku add cikgu dalam, aku add kau dalam grup tu. So kita akan keep in touch. So nanti tuan rumah disenangkan. So kita akan buat disenangkan. So ikut konsep yang aku bikin. Dia ada konsep, dia bukan main musik sembarang, dia ada konsep. Dia ada tema dan ada konsep dia. Baru dorang macam kita juga lah. Kalau macam di sekolah belajar, tapi lepas kau degree, kau mau cari kerja tak sama apa yang dibelajarkan. Jadi bagus kita dedahkan dengan sekarang yang actual. Jadi di sekolah dorang mulai nampak, oh di luar begini, tapi di sekolah masih lagi begini. Jadi dorang sudah ada info yang tentang keadaan musik sebenar di luar. Sebab selama aku bikin ni, Form 2 pandai tulis lagu, Form 1 pandai tulis lagu, ada lagu sendiri sudah. Cuma dorang tidak ada tempat di mana kami mau salurkan. Jadi sebagai talent seeker, inilah proses, inilah yang sepatutnya kita buat, kita kasih expose sudah. So kita ada platform, kita ada pengaruh, jadi kita gunakanlah tanpa mengharapkan sesuatu balasan. Tapi yang penting talent budak-budak tu akan teruslah dinampak. Sebab dorang ni lah mengganti pemuzik-pemuzik hari ini. Betul. Kan? Dorang ni lah pelapis-pelapis. Dorang lah pelapis. 1 jam lebih. Sudah tidak sedar. Kalau di kedai ni memang kali 3 gelas sudah ni kita punya teh tarik ni. Alright, mungkin sudah sampai di masa-masa kecederaan kalau main bola ni kan. Cuma aku mau tanya lagi soalan pasal renewal ni. Secara ini soalan yang bukan bilang common lah. Apa kau punya respon tentang muzik ataupun kugiran di Sabah ni? Apa tu? Apa bro? Apakah pandangan kau tentang kugiran di Sabah, band boy di Sabah ni? Okey, dia satu saja. Sebenarnya kan macam aku sendiri orang Johor kan. Actually aku pernah bercita-cita dan dah jumpa juga player tu, yang mana kita tahu di Sabah ni dia ada instrumen-instrumen yang memang ikonik dengan Sabah. Contoh macam sape, contoh macam ada sompoton. Dia ada benda-benda begitu. So benda-benda ni yang sepatutnya kita kena di Sabah kan, kena diperkenalkan dan di push lagi sebenarnya. Sebab kita tengok sendiri, tak ingat tahun bila, apabila sekumpulan remaja-remaja Sabah ni yang dia pergi bawa segala sape semua tu pergi masuk Britain Got Talent apa. Itu America Got Talent yang dari Sarawak tu. Sarawak kan. Kemudian dia ada satu benda di situ yang memang diorang bawa untuk mengetengahkan budaya alat muzik. So di Sabah pun dia ada benda-benda tu. Kan ada benda-benda tu, tapi mungkin masalahnya adalah yang orang kata yang rapat dengan instrumen-instrumen seperti ini, mungkin orang-orang lama sudah. Yes, tiada yang baru, tiada pelapis. Tiada yang baru, jadi tiada pelapis. Jadi di situ kita tengok macam sayang bah. Sebab kita ada kulintangan kan, kita so bila tengok cakap macam best juga kan. Contoh kita tengok macam mana Mas Mona, Mona kan. Lagu dia yang baru ni macam ni dia masukkan elemen alat muzik tempatan tu. Dia jadi nice. Memang aku bercita-cita juga lah sebenarnya kalau ada orang-orang yang boleh macam tu kan, buatkan lagu kan, nak juga satu lagu yang ikonik gitu kan. Ada ikonik Sabah lah. Ada. Sendakan pun ada sebenarnya. Cuma kau kena trace dorang. Sebab dorang ni selalu cari yang penyanyi-penyanyi lokal, macam penyanyi-penyanyi sungai, penyanyi-penyanyi dusun. Tapi kalau kita approach sama dia, kau ni dia bilang bukan bangsa begini, jadi macam mana kau mau pronounce kan? Itu sebagai cabaran. Tapi kalau betul-betul sampai, kalau pandai penjiwaan, pronunciation tu ngam, melodi tu ngam, habis tu kena guide lagi oleh otai-otai daripada memang dorang punya player, memang boleh sebenarnya, memang boleh. Sebab ada jugalah dah dapat seorang pemain sape kan. Dia sekarang daripada Kinabatangan dan sekarang berpindah. Kalau kenal Zai Bayu? First time dengan nama tu.
Zai Bayu. Dia antara yang sebab kami pun guru-guru kadang-kadang dalam setahun tu kami ada berkumpul juga. Tapi dalam satu pertandingan lah yang dia panggil PSKPP lah. Pesta Sukan Kesenian. Dan aku tahu tu benda daripada Cikgu Valerie. Valerie. Ya. Tapi dia tidak sudah kan? Dia tidak sudah pegang apa tu kan? Itu apa tu kegiatan murid kah? Sudah. Dia tukar cikgu siapa? Roslina Imran sekarang. Aku tidak pasti. Sebab time aku buat program pentas solo, aku deal dengan dia. Itu cikgu memang best tu. Cikgu Valerie. Itu pun cikgu George yang cikgu George sama cikgu Remdi yang dari Ranau. Ranau. Sebab bila kita kenal cikgu sebab iyalah sejak 2018 lepas aku buat festival muzik, jadi aku kehabisan band. Jadi aku buat battle untuk under 21. Cuma masalahnya aku tidak kenal budak-budak sekolah. Jadi aku tukar cara, aku kena kenal cikgu dia dulu. Daripada jumpa kenal cikgu baru dapat tahu pelajar. Jadi dari itu konsep tu kena lah. Cara tu kena. Jadi dia kasih kenal, dia bilang, bro sebenarnya budak sekolah ni ada satu markah kegiatan luar sekolah kah? Itu yang pelajar tu perlukan. Jadi kau kontak cikgu ni, so yang itulah tu Puan Valerie. So dia akan assist kau. Aku pergi sendiri, pergi HQ pendidikan. Dia beritahu, bagus program kita ni, dia bilang sepatutnya begini. Dia terus buat surat, disokong penuh oleh kementerian. Tapi bukan dia bagi dana, dia cuma keluarkan itu surat tu yang kebenaran lah kan, pemarkahan tu. Dia bilang kalau ada next year buat lagi. Tapi PKP sampailah hari ni aku tak bikin. Last dia kena pindah sudah jabatan, pindah department. Bukan dia lagi. Ada dia begitu hari tu. Sekarang Roslina lah, Cikgu Roslina Imran. Itu yang ganti Puan Valerie punya tu lah, punya. Itu yang ganti Puan Valerie lah sekarang. Apa tu dia punya jawatan dia tu, aktiviti kegiatan untuk yang luar lah, pelajar murid pelajar begitulah, lebih kurang lah tu, lebih kurang lah. Kalau program aku ni jalan, mungkin aku akan jumpa juga tu. Aku perlukan tu sokongan daripada kementerian sebab dorang ni masih sekolah. Biarpun dia under 21, dorang masih sekolah. Jadi aku akan cuba dapatkan balik lah dengan info-info. Nanti aku akan add kau balik dalam aku punya projek yang School of Rock Jam Session ni. Sebab ini benda aku buat tour dari daerah ke daerah. Alright. Betul. Masa memang mencemburui kita. Inilah podcast memang mencemburui kita. Okay, by the way, bro, terima kasih banyak-banyak. Tapi sebelum tu mungkin ada kata-kata semangat untuk yang mengenali Renewar ataupun dah sempat say thank you semua yang vote. Ada. Kalau ada vote, mana ada vote. Okay, baik. Saya Jerry selaku wakil kepada Renewar Band dari Sandakan ingin mengucapkan ribuan dan jutaan terima kasih lah kepada mana-mana band yang berkongsi-kongsi maklumat berkenaan dengan pertandingan, dan kepada penganjur-penganjur yang sudi untuk menjemput kami kan. Dan untuk band-band di luar sana, pertandingan adalah bukan bermakna tentang siapa yang menang. Betul. Tapi pertandingan adalah berkenaan dengan macam mana kita nak menaikkan lagi kita punya keyakinan pasukan, keyakinan diri kita sendiri apabila kita berhadapan dengan orang ramai. Jadi kepada band-band yang memang ada di luar sana yang masih malu-malu lagi mau keluar, join saja. Ambil permulaan sebagai pengalaman. Ambil sebagai pengalaman, dan insyaAllah satu hari nanti mana tahu ada komposer-komposer yang berminat kan untuk offer lagu kan. Itu pun satu peluang dan satu rezeki lah. So insyaAllah kita jumpa lagi dengan band Renewar pada battle-battle yang akan datang. Itu reminder tu, bukan alang-alang. Itu reminder tu. Itu cabaran kepada peserta-peserta yang akan join battle akan datang tu.
Alright, itulah InsyaAllah. dia kata-kata daripada vokalis kepada kumpulan Renoir, iaitu Jerry sendiri daripada Sendakan. Renoir adalah band kampung kelahiran saya sendiri, Sendakan. So apapun, terima kasih kepada Jerry, terima kasih kepada Agus dan juga Boy, Along, siapa lagi, Didi, dan juga satu orang lagi siapa? Didi, satu orang lagi siapa? Pia. Terima kasih dan tahniah atas kejuaraan yang anda kecapi dari mula sampai hari ini, sampai yang baru-baru ini. Dan saya mengharapkan Renewal sahut cabaran saya, iaitu rilis single beserta music video. Saya cabar anda, saya cabar anda, Renewal, rilis lagu, kerana saya ingin mendengar, melihat identiti Renewal di pentas music video. InsyaAllah. Okay bro, terima kasih. So jangan live dulu, jangan live dulu ini video. Nanti kita akan chat off the record lepas ini sekejap. Jadi saya akan mau stop dulu kita punya recording ni. Sekali lagi bro, terima kasih banyak, terima kasih banyak. So kita jumpa lagi. Okay bro. Assalamualaikum. Salam.